Baik, seterusnya, Lembaga Kemajuan Kelantan Selatan Kesedar menerima peruntukan sejumlah RM106.7 juta bagi melaksanakan projek pembangunan di kawasannya pada tahun ini. Di sebalik pengurangan berbanding tahun lalu, pengerusinya Datuk Sazmi Miah berkata ia tidak menghalang Kesedar untuk melaksanakan 4 projek pembangunan baharu pada 2020. Peruntukan itu merangkumi RM56.4 juta untuk pembangunan dan bakinya untuk tujuan pengurusan. Plan perancangan luar bandar BKLB 2030. Jadi kita berpesan kepada pihak pengurusan dan juga warga Kesedar supaya lebih fokus dan juga lebih reseptif kepada idea-idea baru dan kaedah-kaedah serta program-program baru yang akan difokuskan pada rancangan Malaysia ke-12. Kita bukannya meninggalkan gerak kerja yang sedia ada, tetapi kita melihat kepada gerak kerja yang baru. Hasil ladang-ladang yang ditanam dengan pokok-pokok bukan lagi hanya kelapa sawit negara, tapi kita berubah kepada crop yang baru, kekayaan baru dari segi industri pelancongan dan sebagainya. Ini dilihat sebagai satu perubahan dalam warga Kesedar itu sendiri, kerana sebelum pada ini kita hanya fokus kepada pertanian dan single crop punya ladang. Jadi insyaAllah saya berharap dan yakin warga Kesedar mampu memainkan peranan yang lebih baik, kerana fokus kita masih belum berubah. Sazmi sebelum itu hadir di Majlis Amanat Tahun Baharu Kesedar 2020 di Dewan Komuniti Kesedar Gua Musang, Kelantan. Antara projek yang akan dilaksanakan Kesedar ialah Eko Pelancongan, Medan Selera dan Niaga, Agrotech dan Cottage Bersepadu. Pada tahun lalu, Kesedar menerima peruntukan sebanyak RM127.6 juta.